Satu soalan aku tanya kau ni, gila ke? Betul. Kau maki anak aku boleh pula? Okay, minta maaf kak, saya silap. Dan kau berjanji dengan aku, jangan pernah buat perangai macam ni lagi dekat orang lain, tahu tak? Baik. Satu soalan aku tanya kau ni, gila ke? 本地说唱歌手 Kapui 上在视频显示。Kau betul? Kau tak gila? 他带着男网民到家里，接受妻子法拉的责问。Kau patut bersyukur kau jumpa dengan Kapui. Kau patut bersyukur. 法拉情绪激昂的谩骂，责问男网民是否精神正常。Aku nak kau melutut kau minta maaf dengan anak aku, ngaku. 法拉表示如果你要道歉，就必须根据我的方式。我要你跪下，向我和我的孩子道歉。他表示，身为母亲，只要求他下跪道歉，你算是仁至义尽了。若狠下心来，我可以把他的牙齿都拔光。该名男网民道歉后，与 Kapui 一同到清真寺进行祈祷及拥抱。最后 ，Kapui 也交予男网民一笔钱，让他拿回家给母亲。